got this, guys. The vitamin C's, guys. Woo! Let me. Catch it. Oh man. Saisi naman. Masih agak. Hei. Betul. Patin. Taklah. Temen. Wow. Kau datang. Kau misa. Jangan. Sudah pencet. Sudah masuk hutan cuy. Ah, boleh bersual ni. Robson Green ni. This a better angle. Mana? Lighting wise. Let's face the ocean. Face the lake. Eh, sekejap. Tak nak pergi ni? Ah, boleh. Saiz idaman. Saiz lauk. Saiz idaman. Macam mana ni? Saiz ada masuk ikan. Saiz ni nampak lewat dia. Okay, alamak, kena pusing lah. Lighting tu. Okay, 1, 2, 3. Saiz idaman. Ouch. Hey, I want to do a release video. Come. Let me do a release video. Jatuh je, okay. Daripada orang tu tendang, cepat kan. Tendang orang lah. Kau tak tengok dah. Kata gitu, dia nak masuk air. Dush, kau layan saya. Kata aku dah siap. Dia nak masuk air. Tak, aku tendang. Kuat je. Pasal dia tu flappy. Dah masuk air. Doom! Pai dah pula. Kenapa? Memang pintil. Ya, pintil. Here we have a saiz idaman. Alhamdulillah. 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 Buat masa.